Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kisah benar sahabat Nabi SAW bertemu Dajjal. Diriwayatkan daripada Fatimah binti Qais radhiyallahu anha, dia berkata, saya mendengar muazzin Rasulullah SAW menyeru, "As-salatu jami'ah." Maka saya pun keluar ke masjid untuk solat berjamaah bersama Rasulullah SAW. Ketika itu saya berada pada saf wanita di belakang jamaah lelaki. Selesai solat, Rasulullah SAW duduk di atas mimbar sambil ketawa. Setelah itu, Rasulullah SAW bersabda, "Hendaklah kalian semua tetap berada di tempat solatnya." Kemudian beliau bertanya, "Tahukah kalian mengapa kalian aku kumpulkan?" Para sahabat menjawab secara serentak, "Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui." Selanjutnya Rasulullah SAW bersabda, "Demi Allah, sebenarnya aku mengumpulkan kalian bukan lantaran untuk mengkhabarkan berita gembira atau berita sedih. Aku mengumpulkan kalian kerana Tamim Ad-Dari, seorang lelaki yang beragama Kristian, yang datang untuk berbai'ah dan masuk Islam. Ia telah menyampaikan sesuatu yang sesuai dengan apa yang telah saya sampaikan kepada kalian tentang Dajjal. Tamim Ad-Dari pernah berkata kepadaku bahawasanya ia pernah naik perahu bersama 30 orang lelaki dari suku Lakh dan Juzam selama sebulan. Perahu mereka dihentak ombak besar di laut. Kemudian mereka sampai di sebuah pulau di sebelah barat. Mereka duduk pada perahu di bahagian atas dan akhirnya berjaya memasuki pulau tersebut. Setelah itu, mereka bertemu dengan suatu makhluk yang berbulu sangat lebat, sehingga mereka tidak dapat membezakan antara depan dan belakangnya kerana begitu banyak bulunya yang tumbuh pada tubuhnya. "Siapakah kamu ini, hai makhluk berbulu?" tanya mereka. Makhluk berbulu itu menjawab, "Aku adalah Al-Jassasah." Mereka bertanya lagi, "Apakah Al-Jassasah itu?" Makhluk itu berkata, "Hai sekalian manusia, pergilah kalian kepada seorang lelaki di suatu gua kerana ia sangat mengharapkan berita dari kalian." Tamim Ad-Dari berkata, "Ketika makhluk Al-Jassasah itu menyebutkan kepada kami tentang seorang lelaki itu, maka kami terus meninggalkannya kerana kami bimbang ia adalah syaitan." Tamim Ad-Dari sekali lagi berkata, "Kami segera pergi hingga akhirnya kami masuk ke dalam pulau tersebut. Tiba-tiba kami bertemu dengan seseorang yang sangat besar yang belum pernah kami melihat orang yang sebesar itu. Kedua tangan orang tersebut terbelenggu pada lehernya dan kedua kakinya dirantai dengan besi antara kedua lutut hingga kedua mata kakinya. Kemudian kami bertanya kepadanya, 'Siapakah kamu ini?' Orang itu menjawab, 'Bukankah kalian telah memperolehi sedikit pengetahuan tentang diriku? Maka sekarang beritahukanlah kepadaku siapakah kalian sebenarnya.' Kami menjawab, 'Kami adalah orang-orang yang berasal dari Arab. Kami berlayar mengharungi laut dengan menggunakan perahu. Kemudian kami terbawa ke tengah laut pada saat gelombang laut mulai membesar. Ombak besar telah menggoncang perahu kami selama 1 bulan penuh, hingga akhirnya kami sampai di pulau ini. Lalu kami duduk di bahagian atas perahu, sehingga kami dapat memasuki pulau ini. Tidak lama kemudian, kami bertemu dengan makhluk yang berbulu lebat, hingga kami tidak dapat membezakan antara bahagian depan dan bahagian belakang tubuhnya. Lalu kami bertanya kepadanya, 'Siapakah kamu ini?' Makhluk berbulu lebat itu menjawab, 'Aku adalah Al-Jassasah.' Lalu kami bertanya lagi, 'Siapakah Al-Jassasah itu?' Makhluk itu menjawab, 'Sekarang pergilah kalian kepada seorang lelaki di sebuah gua kerana ia sangat mengharapkan berita dari kalian. Oleh kerana itu, maka kami pun segera mendatangimu kerana kami merasa bimbang kepada Al-Jassasah. Jangan-jangan ia adalah syaitan yang berbulu lebat.' Lelaki di gua itu bertanya, 'Hai rombongan pengemudi perahu, beritahukanlah kepadaku tentang kebun kurma Baisan, iaitu nama tempat di Jordan.' Kami bertanya balik, 'Tentang hal apakah yang akan kamu tanyakan kepada kami?' Lelaki itu menjawab, 'Aku bertanya tentang pohon kurma kepada kalian. Apakah ia telah berbuah?' Kami menjawab, 'Ya, pohon kurma itu telah berbuah.' Lelaki itu berkata, 'Pohon kurma tersebut sebentar lagi tidak akan berbuah.'
Lelaki itu bertanya lagi, beritahukanlah kepadaku tentang telaga Tabariyah. Kami bertanya balik, apakah yang akan kamu tanyakan kepada kami? Lelaki itu berkata, apakah telaga tersebut ada airnya? Kami menjawab, air telaga tersebut sangat banyak. Lelaki itu berkata, sebentar lagi air telaga itu akan habis. Lelaki itu bertanya lagi, beritahukanlah kepadaku tentang mata air Zughal, iaitu nama tempat di Syam. Seperti biasa, kami bertanya balik mengenai apa yang akan kamu tanyakan. Lelaki itu bertanya lagi, apakah mata air tersebut masih ada airnya, dan apakah orang-orang di sekitarnya bercucuk tanah dengan airnya? Kami menjawab, ya, mata air tersebut masih banyak dan masyarakat di sekitarnya bercucuk tanah dengan airnya. Kemudian lelaki itu bertanya lagi, beritahukanlah kepadaku tentang seorang Nabi utusan Allah yang ummi, apakah yang telah ia lakukan? Kami menjawab, Nabi tersebut telah keluar dari kota Mekah dan menetap di kota Yasrib, iaitu Madinah. Lelaki itu bertanya lagi, apakah Nabi itu dimusuhi oleh orang Arab? Kami menjawab, ya, ia selalu dimusuhi oleh orang Arab. Lelaki itu terus bertanya, bagaimana Nabi tersebut dalam menghadapi mereka? Kami menjawab, Nabi itu telah berhasil dalam dakwahnya atas sokongan orang-orang Arab yang mengikuti dan mematuhinya. Lelaki itu bertanya, sudahkah Nabi itu meraih kejayaannya? Kami menjawab, ya. Lelaki itu berkata, sesungguhnya lebih baik apabila orang Arab itu mematuhinya. Sekarang, baiklah aku akan memberitahukan kepada kalian tentang diriku. Sesungguhnya aku ini adalah Al-Masih Dajjal, dan sebentar lagi aku akan diizinkan untuk keluar. Setelah itu, aku akan menjelajahi dunia sehingga tidak ada satu kampung pun yang tidak aku singgahi dalam jangka waktu 40 malam kecuali kota Mekah dan Madinah. Aku dihalangi untuk memasuki kedua kota tersebut. Setiap kali aku berupaya untuk memasuki salah satunya, maka seorang malaikat akan menghalangiku yang siap sedia dengan pedang di tangannya. Sementara itu, di setiap penjuru kota Mekah dan Madinah ada beberapa malaikat yang menjaganya. Fatimah binti Qais berkata, Rasulullah SAW pernah bersabda sambil menekan tongkatnya pada mimbar, ini adalah kota Taibah, ini adalah kota Taibah, ini adalah kota Taibah, iaitu Madinah. Bukankah aku telah memberitahukan hal ini kepadamu? Para sahabat menjawab, ya, engkau telah memberitahukannya kepada kami. Kemudian Rasulullah SAW berkata, ucapan Tamim Ad-Dari sangat menakjubkanku kerana ucapannya itu sesuai dengan apa yang telah aku sampaikan kepada kalian mengenai kota Mekah dan Madinah. Sebenarnya peristiwa yang diceritakannya itu terjadi di Laut Syam atau Laut Yaman dan bahkan berasal dari arah timur. Dari arah timur. Beliau berkata seperti itu sambil menunjukkan tangan beliau ke arah timur. Fatimah berkata, aku menghafal hadis ini dari Rasulullah SAW. Sekian, wallahu alam.